Okay, so this is gonna be our last class untuk topik graphs of function. So we're gonna go into the last learning standard. So if you can see from the screen, the last learning standard is to solve problems involving graphs of functions. Okay, so from the graphs yang dah hantar assignment last week on Sunday, photos yang hantar, so far okay. So I'll just show you guys. So if you can see, there's a lot of you guys tak hantar. Tapi ada yang hantar lah. Okay, let's look at Richelle punya lah. Since Richelle is not here, right? So I'm just gonna show you one example from you guys. Okay, so self practice 8.2. Yang ni dengan yang ni there's no problem. Ada yang nombor 2 ni, some of you use calculators, then it's okay lah, tak ada masalah. Okay, construct tables, dia bagi here lah, question number 2 here is from -1 to 3. Jadi most of you memang buat -1, 0, 1, 2, 3. So that's good lah. So that's what I wanted. Okay, and then here is the graph. Okay, cuma teacher nak comment. I'm not sure if you can see it. Let me see if I cannot do it here. Okay. Okay, I'm not sure if you can see it, but hopefully you can. Okay, first thing teacher nak comment kalau ada yang buat lah just check your graph. Is first thing you tak label kat sini. This is X, this is Y. So you're supposed to label it. Okay. So kalau teacher buat dia, teacher akan buat macam ni lah. So you should write down X and Y. And then some of you tak tulis 0 in the middle. The origin tak tulis. So tolong check your graph. Kalau tak tulis, ni wajib tulis 0. Okay. And then the question asks for 2 cm to 1 unit on the x-axis, 2 cm to 10 units on the y-axis. So macam Rachel ni buat betul lah. Cuma if you can see, not sure if it's clear visible on your screen. If you can see, Rachel ni dia ambil garisan bukan yang grid yang bold. So kalau kamu tengok kat grid kertas graf ni, ada yang tebal, ada yang nipis. So sepatutnya aksis dia berada di atas garisan yang tebal. Now Rachel ni dia ambil garisan yang nipis. Okay, why do you do so? Don't make your life difficult. Kerana yang tebal ni memang from this one line yang tebal, okay, from this one line yang tebal hingga this line is supposed to be 2 cm. Okay, jadi guna je garisan bold. Usually it's going to be like that lah. So Rachel ni dia tulis di tengah-tengah. So it is not incorrect. I still accept it, but make your life easier lah. Okay, so itu yang tak tahu yang keberapa dah. Okay, and then labeling Rachel no problem, X and Y.
So Y is 10, X is 1. Okay. And then dekat sini Rachel buat dengan betul But some of you letak sampai 30 sahaja. Bukan 30, 40 tak ada masalah. Ini negative 10, negative 20 dia tak tulis. Dia missing lah. Okay, ada satu point kat atas ni dia miss. Either kat atas yang positif atau yang kat bawah negatif. So you're supposed to write like this. Kena over your first and last point. Mesti melebihi point. Okay. So kalau teacher bagi markah dekat sini, grid X and Y. Grid X and Y is supposed to be 1 mark. Okay. But here, Rachel, dia tak tulis X and Y. So jadi, dia tak layak pun sebenarnya dapat P ni. So dia akan dapat P kosong. Markah yang pertama adalah kosong. Okay. Kemudian dia plot. Okay, betul lah. Rachel plot. Semua dia guna X. Okay, cross. Okay, no problem. So teacher akan check satu-satu ni. Point yang kamu plot ikut table. Selepas tu, okay, so kat sini lah kamu akan tengok Saya nak tunjuk. Takut kamu tak nampak. Okay, I'm just gonna make it bigger. Pun tak boleh juga. Okay. So if you can see here, Rachel dia sambungkan garisan tu. Kat sini nampak tak ada double line. Not sure if it's clear, but there is actually a double line. Maksudnya dia ada lukis satu garisan, kemudian dia padam. Tapi ada bekas daripada point yang pertama. So kat sini sebenarnya salah. So ada double line. Okay, kemudian if you can see, garisan ni dia tiba-tiba dia membengkok dekat sini. Dia sepatutnya straight sahaja ke bawah macam tu. Okay, ni dia membengkok, tiba-tiba pula ada lekuk kat sini. Okay, jadi kat sini pun ada bend. Salah. Okay. And then if you can see juga dekat tengah-tengah ni, okay, dia ada Parkinson sikit. Dia bergeletar. Turun, dia naik sikit, and then dia turun, and then dia naik, dia turun. Dia macam bergerikil kat sini. Okay, menggeletar kat sini. So, pun tak ada markah, dan di point ini, dia tak melepasi betul-betul kat tengah X, cross. Itu pun sama juga. So, did not touch the point. Okay. So macam tu teacher akan check satu-satu. Kemudian ada daripada kamu dia terlebih. Point yang pertama selalunya dia tak akan terlebih. Point yang terakhir tu dia akan terlebih. Dia keluar sikit daripada point tu. Itu pun tak boleh. Maksudnya ada extension. Okay, so you have your graph in your textbook, in your exercise book. Kamu jadi cikgu, cuba kamu tengok. Line kamu tu berhak ke dapat full marks? Okay. Alright. So, ini graf yang seterusnya. So, sama juga. Misalnya dia buat benda yang sama je. Kesalahan yang sama. Iaitu tidak ada label XY. And then kalau dia plot semua okay. Tengok dia buat grid semua okay. Tapi garisan itself. Nampak dia macam menggeletar. And then ada bekas-bekas dia padam. Tapi dia malas nak padam point tu terus dan plot balik. So menyebabkan ada bekas-bekas. Ada bekas-bekas dekat dia punya plotting point dia tu. Okay. Jadi rajinkan diri anda lah
untuk buat ni sebenarnya. Okay, so siapa yang rasa macam oh tak betul sangat graf dia tu, tolong betulkan. Dan sekiranya nak kepastian, okay, whether your graph is smooth ataupun tidak, you can just PM me a picture of your amendment lah, your correction tu. Kamu nak tengokkan kepastian, kamu bagi kat saya. Buat kat Telegram saja. Okay. So that is one example. Okay, so back to our learning standard for today. So today kita akan masuk 3 example. The first 2 examples come from the textbook, which is example 14 and example 15. Okay, and then the last example, example 3 in this screen, in this class is from comprehensive practice. Okay, saya ambil daripada generating excellence question 9. Saya ambil dari situ. Okay, so let's look. So example 1. Every day, Johan and Erica receive pocket money from their father. They keep part of the money in their saving boxes. So ni tabung lah ni. The graph below shows the total amount of money saved according to the number of days. So I tengok ada 2 orang So we have Johan, we have Erica. That is why graph ini ada 2 garisan. So this is a linear graph. So Johan is the red one, Erica is the green one. Okay, see number of days sehingga 30 days. And then money up to more than 120 ringgit. Okay, so A, the question asks you how much money is saved at the end of the 20th day. By the end of 20th day, apakah berapa banyak money is saved by Johan? So what you do is, kamu baca daripada graph. There is no calculation. Read from the graph. 20 days. Jadi pergi kat 20 days here. Okay, we go to 20 days. Buat garisan putus guna your pembaris. Okay, you have to show this is your macam working lah. So do a dotted line using your ruler to see. Okay, Johan, berapa banyak savings dia? It is actually 80 ringgit. Okay, berapa banyak untuk Erica? Erica is 60 ringgit. Okay, so the answer for Johan here is 80 ringgit. Erica 60 ringgit. Itu sahaja. So your working is practically the dotted line on the diagram ataupun on the graph lah. Okay, so let's look at B. When will the amount of money saved by Johan and Erica become equal? Okay, maksudnya bila masanya Johan tu dan Erica tabung dia, saving tabung dia akan jadi sama amount dia. Jadi daripada graf kamu tengok kita panggil intersection point. Intersection point maksudnya point di mana 2 garisan bertemu. So kat sini. Okay. So we look at the intersection point. So tengok soalan. Soalan minta berapa banyak duit. Dia tak minta berapa hari yang diorang dah menabung yang akan jadi sama amount of money dia. Dia nak tahu duit tu berapa banyak. So jadi duit berapa banyak, samalah. You use your ruler, pergi dekat money. So the answer is 40 ringgit. Oh salah ni, sorry. Baca balik.
When, bila. I'm sorry. So bila, jadi bukan yang kat money, tetapi kita pergi kepada hari. Okay, so 10 days. Okay, lepas 10 hari, pada hari yang ke-10, on the 10th day, the amount of money saved by Johan and Erica jadi sama, equal. Berapa banyak? RM40. Okay. Kedua, C. When, sekali lagi bila, will the amount of money between Johan and Erica have a difference of RM30? Jadi contohlah kalau Johan ada RM10, Erica ada RM40. Jadi perbezaannya adalah RM30. Jadi tengok daripada graf, kita kena tengok jurang ni. Nampak jurang ni. Dia punya perpisahan di antara dua line. The area, bukan the area. Distance between these two lines. Dia mestilah 30. Okay, so if you see your grade, 2 cm is 20. Okay, jadi saya perlukan 15 small boxes. 15 small boxes, barulah saya dapat perbezaan RM30. Okay, let's look from below. So kat sini, paling besar pun RM20. Hari pertama, Johan dan Erica menabung. Erica dah ada RM20 tapi Johan tak ada apa-apa duit. So perbezaan mereka adalah RM20. So sini bukan. So naik atas kat sini. Okay, kat sini baru RM20 juga. Okay, ingat kita nak 15 kotak kecil. So pergi lagi, kat sini tak sampai. Pergi sini, cukup tak? If you see, kat sini ada 15 kotak kecil. Okay, you see here. So perbezaan, you see the difference. Okay, over here is actually 70 dengan 100. So bezanya adalah 30. So when it is during, kita akan pergi tengok kepada x-axis kita. On the 25th day. Okay, jadi jawapannya adalah on the 25th day. Diorang akan ada perbezaan RM30. If you go further, lebih daripada 25 hari, so perbezaannya akan makin besar. Di mana Johan punya duit lagi banyak daripada Erica. Okay. Last. Their father promised to give a present to the person who saves the most at the end of 1 month. So 1 month, 30 or 31 days. Okay. So who will get the present? Justify your answer. Okay. Let's look. Since graph ini ada sehingga 30, and then sebenarnya kita boleh ambil 31 juga. Tetapi dia stop dekat 30. So kita andaikan 30 days. 1 month is equal to 30 days. Okay, so kamu akan kena tunjuk Yes, daripada sini saya boleh tahu sebenarnya Johan ada duit lebih banyak. Namun demikian, soalan tu minta justification. Okay, bila dia minta justification, kamu kena tunjukkan data lah. Perbandingan tu. Okay, jadi macam mana nak jawab? So, who will get the present? Kita tulis dulu. Johan. Full stop. Tak payah buat ayat panjang. I just want the answer. Okay, Johan. Justify your answer. Because
On the 30th day, Johan has saved ringgit, 120 ringgit, which is more than Erica by apa beza banyak dia? 80 hingga 120 by 40 ringgit. Okay, maksudnya Johan ini dah menabung, dah dapat duit sebanyak 120 ringgit di mana adalah 40 ringgit lebih daripada Erica. Okay, ataupun kamu boleh buat juga ayat because on the 30th day, Johan has saved 120 ringgit while Erica has saved 80 ringgit. Lepas tu kamu kena elaborate sikit lagi lah. Hence, it shows that Johan has more money saved than Erica. Okay, so bila saya buat satu ayat macam ni, I don't need to elaborate lah bahawa Johan tu adalah lebih daripada Erica. Okay, so tak perlu pun grammar tu betul ke apa, asalkan point tu ada. So teacher boleh kasih markah. Okay, so nampak macam mana kita nak baca graf. Saya nak tunjuk cara baca graf je. So jadi soalan ni semua tak ada banyak calculation. Dia adalah macam mana kamu baca graf. Okay, faham Alright, ada soalan tak? Tak ada. Okay, kita pergi example 2. So example 2 is from your example 15 lah in your textbook. So example 2. In an animated game. Ni kamu suka main game kan? Kat telefon ke apa? Animated game. While the cartoon character Jibam. Ni Jibam lah kot. Jumps from a rock, a pebble is thrown at him. Bila Jibam meloncat, ada batu yang dilontarkan ke arah Jibam. Macam itulah dia cakap. So yang ada dua benda berlaku serentak. So pebble is thrown at him to make him fall. Graph of the function. So graph of the function 6 plus x minus x squared. So yang merah. Tengok dia dah label. Kuasa paling besar adalah kuasa 2. Jadi ni adalah graf kuadratik. Okay, represents Jibam's movements and graph of the function y equals to 2x. So ini adalah linear graph. Represents the movement of the pebble. So pebble tu bergerak dengan garisan lurus. Sementara Jibam meloncat, dia bentuk dia macam kuadratik. Tapi yes, saya tahu in real life, pebble ni akhirnya dia akan jatuh juga kan. So sepatutnya dia satu kuadratik juga. Tapi kita assume dia adalah straight line. Okay. Y represents height in meter. And X represents time in seconds. Ni Y ni sepatutnya Y huruf kecil lah. Atau kenapa dia bagi Y huruf besar, sepatutnya Y huruf kecil. So maksudnya ni Y, ni X. Ketinggian masa dalam saat. So dia start. What is the maximum height of Jibam's jump? Ketinggian yang paling tinggi. Jadi kita akan tengok maximum point daripada quadratic graph. Maximum point dekat quadratic graph sama, gunalah pembaris dot dot dot. Kamu akan nampak dia adalah 6.2 meters. Kat situ So jadi jawapannya adalah 6.2 meters. Okay, B. When
does the pebble touch jibam? Jadi bila pebble itu ataupun batu ini kena jibam, mestilah pada point of intersection. Okay, jadi kat sini. Cuma dia minta apa? When. Bila. So, bila kita akan turun ke bawah. X-axis. So, once again, your dotted line. So, kita akan nampak dia adalah at 2 seconds. When? At 2 seconds. Okay. So at 2 seconds after jibam jumps ke ataupun at 2 seconds saja, okay, tak ada masalah. As long as you have that 2 seconds. Okay, see, when does jibam touch the ground? Bila dia kena ground. So tengok ground mestilah bila mana height itu adalah kosong. Barulah ni tanah. Okay, bila? So kita tengok x-intercept. So at 3 seconds. So jibam ni lompat 3 saat saja. Okay, daripada 6.2 meter paling tinggi. Dia 6, dia naik tinggi sikit. 0.2 meter, kemudian dia turun. Okay, so semuanya mengambil masa 3 saat. So maksudnya jibam ni dia mesti berada dekat di atas sesuatu dan dia loncat turun. Okay, so begitu sahaja. Simple kan? Okay, so sebab itulah teacher tunjukkan satu lagi example 3. Ini kena fikir sikit. Okay, Zarul wants to rent a bicycle to go sightseeing at the recreational park. So kita ada satu Zarul, dia nak pergi naik basikal lah. Tapi dia sewa basikal tu. There are 2 shops offering bicycle rental services, company A and company B. So the graph shows the hourly rate charged by each company. So maksudnya x-axis ni berapa yang Zarul kena bayar. Dan penggunaan bicycle tu mengikut jam, hours. Okay, from 0 hours, rental tu bermula sahaja, company A, Zarul kena bayar RM2. Okay, belum lagi dia start masa Tapi company B kena bayar RM4. Jadi kalau kamu tengok, makin lama Zarul menggunakan basikal, harga pun makin naik. Nampak Okay, jadi A. How much does company A charge to rent a bicycle for 3 hours? Selama 3 jam, dia nak tengok company A. So, company A warna merah. So, 3 hours, pergi y-axis, kita pergi 3 hours. Company A garisan warna merah. So, pergi tengok kat dia punya x-axis. So, the answer is RM8. So, the answer is RM8. Okay, B. If Zarul wants to rent a bicycle for only 1 hour, dia nak 1 jam je. So, which company offers a cheaper rate? And then you kena explain. 1 jam, jadi buatlah garisan di y-axis 1. So, buatkan untuk company A dan company B. So, jadi kita tengok company A, kita kena bayar RM4. Company B kena bayar RM5. Jadi, which one is cheaper? It is company A. Kenapa? Macam kita buat ini example 2 ke example 1. Example 1. So, kita akan tulis. Saya tulis kat bawah sini lah. So, company A. Jawapan dia. Full stop.
Tu je. Okay, because company A offers RM4 for 1 hour, which is cheaper, ER ada, than company B by, berapa beza? RM1. So kalau kamu tengok ayat teacher nombor 1 tadi, ayat lebih kurang. Because Johanna save which is more than Erika by. Okay, kat sini teacher guna perkataan cheaper than. Sebab tengah cakap pasal mana lebih murah kan. Company B by, ada perkataan by juga. Berapa bezanya? RM1. Sebab satu RM4, satu lagi RM5 kan. Macam tu. Okay, let's look at C. Zarul has RM7. From which company should he rent the bicycle? So Zarul ada RM7, jadi kita tengok. Graf, dia tak ada pula. Dia kat sini kita punya grade 2 cm to 2 units. Jadi 7 akan berada di tengah-tengah. Okay, so RM7. Buat je garisan yang sentuh company A and company B. And then company A adalah 2.5. Company B adalah 3. So 2 ni. So which one? Of course, it's gonna be company A. Why? Okay, saya tulis kat bawah lah. C company A. Nampaknya RM7. Still company A. Kenapa company A? Sorry, company B kita patut pilih. Kenapa company B? Kerana dengan RM7, company B saya boleh guna sehingga 3 jam. Company A hanyalah 2.5 jam sahaja. Okay, why? Because Zarul can use the bicycle for 3 hours. Hours salah. For 3 hours, which is more than company A by 0.5 hours ataupun by 30 minutes. Pak. Okay, ataupun kamu boleh cakap because Zarul can use the bicycle for 30 minutes more than company A. Sip lah. Tapi teacher standardize ke ayat sebab ni benda yang kita dah buat daripada example 1. Okay, 4-3 which is more than. And then ada perkataan by lagi. So perbezaannya adalah 30 minit. Okay. So D. After which hour the payment charge at both bicycle companies will be the same. Harga yang akan jadi sama. Bila? Okay, so kita tengok intersection point lah. Sebab kat sini harga dia sama bila 2 jam. Okay, so ini kamu kena buat garisan putus-putus untuk tunjuk. So it's gonna be, the answer is 2 hours. E.
So if Zarul rents a bicycle for 6 hours from company B, how much must he pay? 6 hours. So pergi tengok Y axis. 6 hours. Company B. Turun bawah. So you will see dia kena bayar RM10. Okay. So kat sini soalan dia ada dua explanation. Ini jelas kalau kamu tengok dari sini kita bandingkan yang x-axis. Payment. Tapi C ini kita bandingkan y-axis. Hours. Okay. Alright, so kat sini dia tengah bandingkan berapa charge yang dikenakan. Kat sini berapa lama kita boleh gunakan basikal. So jadi bagi kamu dia kena bergantung kepada berapa masa yang kita nak gunakan. Sekiranya kita nak guna basikal tu kurang daripada 2 jam. So yang paling bagus adalah company A. Okay, sebab dia lebih murah. Tetapi bila kita nak pergi lebih daripada 2 jam, yang lebih bagus adalah company B. Kerana dengan harga yang lebih murah, saya boleh pergi lebih lama. Nampak So begitulah kalau kamu faham. Okay, so ada soalan tak? Okay, so itu sahaja hari ini. So kita hanya nak pergi kepada solving problems lah. So ini jenis-jenis soalan yang buat untuk solving problems. Okay, so jadi bermula dengan topik graph of function. Kalau kita ingat, kita belajar pasal apa kita belajar? Relationship kan? Kita belajar pasal domain, codomain, range. Jangan lupa benda-benda tu. Relationship sama ada dia adalah function ataupun tidak function. Okay, kemudian kita belajar pasal representation of graph. Kita ada arrow diagram, kita ada graph, kita ada pairs, ordered pairs. And then kita belajar juga pasal representation menggunakan table dan juga equation. Kalau ingat. Kemudian baru kita belajar pasal table of values. So kalau kat sini, kamu akan draw graph, table of values, draw graph. Dan daripada graph tu, kita boleh buat solving problems. Okay, so